memang dapat. Okey. Assalamualaikum. Hai. Okey. Ya, memang video ke? Kurang nampak. Sekarang kita berada di Nur Laman Bestari, mengumpulkan semua bukan sebenarnya Pak tu. Yalah, saya suku tu suku. Ah okey, iaitu Zira sebagai ketua rumah ketua rumah, Baki Sidin, lepas tu Syida, Atira, Bakis, Nabila Syahiri, sebelah dia Aisyah Zuani, lepas tu aku, Nur Rohanis, Pita Bakar, belakang tu ada Aimi, bukan Wani, Wani, Zari Fadil, lepas tu Ju. Kau dapat tak? Tu Pika, lepas Pika, Fira, lepas Fira, Munira tu. Lepas tu sebelah Munira tu Fadila Azizi, lepas tu, tu Syida. Tadi tu siapa? Hati ini telah bersatu dengan cahayamu, tiada malam terangi alammu. Hidup suburkanlah dengan makrifatmu. Tapi jika ingin mematikannya, matikanlah sebagai syuhada dalam perjuangan menegakkan agama yang mulia. Dalam perjuangan menegakkan